Perhimpunan Agung Persekutuan Sukan Perpaduan Islam ISSF mengadakan mesyuarat agung luar biasa di Jeddah hari ini dan dijangka melantik Presiden Persekutuan Olimpik Arab Saudi Putra Abdul Aziz bin Turki Al Faizal Al Saud sebagai Presiden ISSF yang baharu. Pelantikan itu bagi menggantikan Turki Al-Sheikh yang meletak jawatan baru-baru ini dan putera Abdul Aziz Al-Faizal akan memegang jawatan Presiden ISSF itu hingga 2021. Putera Abdul Aziz, 36 tahun juga, merupakan Presiden pihak berkuasa Sukan Arab Saudi. Mesyuarat agung luar biasa yang akan dihadiri Setiausaha Agung Pertubuhan Kerjasama Islam OIC Dr. Yusuf Al-Othaymin itu juga dijadual membincangkan persiapan Sukan Perpaduan Islam kali kelima yang dijadual berlangsung pada 2021. Mesyuarat itu juga akan membincangkan beberapa laporan berkaitan teknikal, kewangan dan pentadbiran oleh Pejabat Setiausaha Agung ISSF. ISSF ditubuhkan pada 8 Mei 1985 mempunyai negara anggota.